Jabatan Bomba dan Penyelamat Daerah Timur Laut Pulau Pinang mula melakukan sanitasi di 10 buah sekolah menjelang peperiksaan SPM bermula Isnin ini. Sanitasi dilakukan selepas di pohon Jabatan Pendidikan Negeri. Tumpuan kita adalah di dewan ataupun dalam bilik-bilik kelas untuk tempat calon-calon SPM mengambil peperiksaan SPM, dan juga selain daripada tempat pelajar mengambil peperiksaan, kita juga ada buat di bilik kebal untuk tempat penyimpanan beg soalan SPM. SMK Tuanku Puan Hapsah merupakan sekolah pertama di Pulau Pinang menjalani proses sanitasi.